Erina memang nak buat apa-apa, Erina kena minta izin mama dan daddy dulu. Aha. Kalau diorang tak bagi, memang Erina takkan buat. Contohnya, Erina ni hanya seketul kentang. Tapi Erina berharap Erina boleh menjadi French Fries McDonald. Haa, gitu. Salam sejahtera. Belum lagi. Salah seorang lagi daripada peserta Hero Dewi Remaja 2023. Datang audition untuk Dewi Remaja, tiba-tiba kena bersaing dengan lelaki pula sekarang kan? Yes, betul. Tapi kan sebelum pergi audition, kita dah tahu ni Hero Dewi Remaja. Dah tahu dah. Yes. Okay, kita orang kat rumah yang tak tahu rupanya. Okay, mungkin boleh kenalkan diri dulu, asal daripada mana, kerjayanya apa sebelum ini. Okay. Hai, nama saya Nur Adrina binti Kamarudin. Saya berumur 24 tahun daripada Kota Baru, Kelantan. And saya adalah graduan Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Right. Maknanya nak jadi doktor lah. Ke farmasi? Yes, tak doktor. Doktor. And memang sepatutnya next year lah I start kerja, bulan 3. Dah habis belajar pun dah sebenarnya. Praktikal pun dah habis. Tapi kenapa? Maknanya dah boleh jadi doktor. Apa yang menyebabkan anda nak masuk Hero Dewi Remaja dulu? Okay, cerita dia macam ni. Daripada kecil, memang saya minat industri ni. Nak masuk boss astrocerea, nak masuk bintang kecil. Tapi parents memang suruh fokus study dulu. So bila saya grad je degree, sedang molek ada audition ni lepas habis exam, and saya bercakap dengan parents saya and diorang restu untuk saya pergi audition. So saya macam wow, this is it, this is my moment to shine now, macam tu lah. And saya pilih untuk masuk industri ni sebab saya nak jadi, kalau boleh, saya nak jadi ikon yang baik untuk our younger generations. Tapi sebenarnya awak memang minat berlakon dari dulu lagi lah. Ya, yeah, saya memang minat berlakon. Siapa rujukan awak? Siapa reference awak ataupun yang awak minat sekali? Saya paling minat sekali Syah Al-Yahya. Dia adalah Dewi Remaja pertama yang saya tengok TV. Lagi-lagi cerita Awan Dania dia tu, start daripada situ saya macam, I want to be like her. Tapi pasti lepas ni ada orang akan kata, sayangnya dah boleh jadi doktor, okay, tapi tiba-tiba nak masuk Dewi Remaja dan nak jadi artis, okay, kan? Kenapa? Kenapa begitu? So, apa komen awak kalau orang mula bercakap sayang? Okay. Adrina seorang yang adventurous and suka cuba benda baru. Uh-huh. And Adrina takkan buat something yang bukan yang Adrina tak minat. So, Adrina ada plan dalam hidup. And ada reason di sebalik kenapa Adrina join industri ni. Reason Adrina join industri ni, dia correlate dengan kenapa Adrina ambil medik. So, insyaAllah, plan kita tak boleh nak bagi tahu dekat public. Kita rancang je. Adrina harap apa yang Adrina cita-citakan dan impikan tercapai. Tapi macam cakap Adrina tadi lah, family restui lah bagi yes, audition dan yes, pilihan awak untuk kiranya korang. Okay, jom. Family restu tu. Adrina memang nak buat apa-apa, Adrina kena minta izin mama dan daddy dulu. Aha. Kalau diorang tak bagi, memang Adrina takkan buat. Contohnya, mama tak bagi cukur kening Adrina sampai hari ni tak cukur. Aha. Kan masa duduk dalam industri ni kan orang sibuk kening sharp lah betul? Kan. So macam Mua tanyalah, kenapa tak cukur? So nak cukur tapi mama tak bagi. Ya, anak gitu. Mak jugalah sebenarnya ni. Anak mak saya ayah. Anak dua-dua, anak mak, anak daddy. Anak berapa ni? Anak ketiga daripada lima, tapi saya yang paling rapat dengan parents. Jadi mereka dah restui, mereka bagi peluang. Tapi apa syarat dia bagi tahu awal-awal? Macam awak cakap tadilah. Kalau mak tak bagi, awak tak buat. Ya. Sebab yalah dah membesar depan mata diorang. Diorang kenal Adrina macam mana. Diorang tahu apa yang Adrina kejar dalam hidup. And belajar pun dah habis, dah dapat degree. So diorang macam support je lah apa Adrina nak belajar buat. Tu apa yang, masa belajar tu awak yang minta ke diorang yang minta? Belajar medik ni? Adrina sendiri memang minat sains, ya. Okay. Memang minat sains. Jadi balik ni, bukan syarat-syarat yang mak dan ayah letak untuk awak setahun ini. Ada lagi tak syarat-syarat selain daripada jangan cukur, bulu kena? Syarat-syarat dia, mama paling mengutamakan solat lima waktu. Itu je lah, jaga dirilah dalam industri ni. Dia just, tiap kali call mama, dia akan macam, baby pakai makeup tu tak semaya kau. Memang diorang di Kota Baru eh? Yes. Memang di Kota Baru lah sebenarnya. Kira anak mak ada syarat juga nak masuk sebenarnya kan? Yes. Jadi macam mana awak rasa bila awak lihat pencabar-pencabar awak pada hari ini, ramai dan negeri lain, ada orang-orang lain, dan kali ini pula cabar-cabar juga akan bersama dengan hero-hero? Okay.
sebab competition ni hero dia lawan dengan hero, Dewi dia lawan dengan Dewi. Edrina masuk competition ni, Edrina fikir untuk buat yang terbaik, sehabis baik Edrina buat. Tak adalah rasa macam, ya aku nak lawan dia tu, aku nak lawan dia ni, tak ada. Sebab rezeki tak ada, Allah dah tentukan. So buat je yang terbaik and kita tengok Allah letak kita kat mana. And semua dewi-dewi lain sangat berbakat and sangat cantik. Semua berpeluang untuk menjadi juara. So kita tengoklah macam mana and siapa yang jadi juara. Dan awak rasa slang awak ni kecil-kecil kelantai sikit, slang kelantai tu ha. Advantage ke disadvantage tu? Dia subjektif. Atas setengah orang, benda tu adalah satu kelemahan. Tapi Edrina bangga jadi orang Kelantan. Ha, ni pun rasa bangga sebab banyak kecap Melayu. Sebab kalau Edrina kecap Melayu, biasanya dia akan tersasul dengan Kelantan. Contohnya sekarang. That's why Edrina jadi not speak in English. So, lah ni, tak tahu jadi apa, jadi rojok. Jadi memang tak, asal usul tu penting, awak ingat, tetap berpijak pada dunia nyata. Ya, Edrina bangga menjadi orang Kelantan. Jangan usul, Edrina tak kira lah, tiba-tiba macam, ha Kelantan, what is that? No. We love bodoh. Tu jangan, New Lofa pun Kelantan juga. Tu tak jadi Dewi juga kan? Yes. Jadi mungkin sedikit lah, untuk okay, yang baru nak kenal awak. Bagi saya sikit trivia, satu atau dua trivia, mungkin yang orang tak tahu pasal awak. Saya tak nak yang biasa . Saya nak yang contoh. Luar biasa. Yang luar biasa, yang pelik, yang orang kata macam, tak sangka. Mac Kelantan ni macam ni. Okay, trivia. Okay, Edrina jenis yang suka menyendiri. Edrina lagi-lagi pukul 2-3 pagi, Edrina susah tidur. 2-3 pagi je Edrina akan keluar pergi duduk tasik. Bukan tasik yang ramai orang lah, tak naklah sebut tasik nanti bahaya kan. Jangan. Okay. Tapi duduk tepi tasik, tak nak ada orang pukul 2-3 pagi sorang-sorang. Healing? Healing ke enjoy? Dua-dua. Dia... I don't like to use the word healing, but yeah, macam tu lah kan. Lepas tu Edrina kalau drive jalan jam, kalau jalan tu jam, Edrina memang sanggup berhenti dekat stesen minyak yang paling dekat. Edrina tak kira, Edrina takkan drive. Tak apa, boleh kecek Kelantan, okay. No problem. Okay, sorry. Edrina tak kira drive selagi jalan tu tak clear. Sebab memang tak boleh drive kalau jalan jam. Sebab maksudnya penat drive dalam jam ke, macam kurang bahim madu ke, yang mana satu? Dia ngantuk. Okay. Kita tak nak membahayakan nyawa orang sekeliling dan juga nyawa kita. Lebih selamat begitu. Betul? Yes. Saya faham, saya setuju. Okeylah, akhir sekali lah. Harapan awak menyertai hidup di rumah ini. Apa sebenarnya yang awak nak dapat? Apa sebenarnya awak nak belajar, nak ambil daripada pengalaman menyertai hidup Dewi Remaja ni sebenarnya? Okay, harapan Edrina menyertai Dewi Remaja, Edrina berharap Edrina dapat spread as much positive vibes as possible. Sebab kita pun tahu dunia kita sekarang macam mana. So, Edrina bagi pepatah lah sikit . Edrina ni hanya seketul kentang. Tapi Edrina berharap Edrina boleh menjadi French fries McDonald. Gitu. Ini trivia yang dia tak bagi tahu lah. Dia ni kelakar kan. saya rasa lah. Yang tahu nak bagi tahu . Yeah. Belakang awak lucu . Saya nak cakap ambivert, tapi semua orang macam, Saya friendly. Saya senang bertegur siapa. So kalau orang tegur tu memang senang je buat kawan. Okay. Yang macam ni yang saya nak jumpa minggu ketiga ke, minggu keenam ke nanti kan. Saya nak tengok macam mana dia punya perkembangan nanti. InsyaAllah. InsyaAllah doakanlah. Okay, Tahniah sekali lagi. Thank you. Gulak semoga berjaya. Kita tengok dia boleh sebut sebagainya. Thank you. Sampai lagi.